Kenapa MCA tiba-tiba mengugut untuk mengkaji semula kedudukan dalam BN? Adakah kerjasama AMNO, DAP benar-benar menjadi titik retak gabungan berusia lebih 50 tahun ini? Atau sebenarnya ada strategi yang sedang disusun diam-diam menjelang PRU 16? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Puan-puan dan puan-puan sekalian, kenyataan terkini oleh naib Presiden AMNO Johari Ghani kelihatannya cuba meredahkan kegusaran orang ramai mengenai masa depan BN selepas MCA secara terbuka menyuarakan rasa tidak puas hati dengan kerjasama AMNO DAP. Johari menegaskan bahawa setakat hari ini MCA masih kekal dalam BN sambil mengingatkan bahawa Hubungan kedua-dua parti itu terjalin lebih setengah abad. Hadirin yang budiman, apa yang menarik, Johari memberi isyarat jelas bahawa zaman parti dominan tunggal sudah berakhir. Katanya, tiada negara moden mampu beroperasi dengan satu parti yang memegang kuasa penuh. Realiti politik kini menuntut kerjasama, tawar-menawar dan penyesuaian. Dengan kata lain, AMNO bersedia meneruskan kerjasama dengan DAP walaupun MCA nampaknya tidak selesa. Rakan-rakan penonton, namun di pihak MCA, Presiden Wee Ka Siong mengulang pendirian bahwa parti itu akan meng mengkaji semula kedudukannya dalam BN jika AMNO berkeras meneruskan pakatan dengan mana-mana parti di luar gabungan, terutama DAP. Ini bukan kenyataan kecil, ia menggambarkan ketegangan yang sudah lama wujud tetapi kini semakin jelas menjelang PRU-16. Saudara-saudari sekalian, dalam konteks ini, kita juga perlu melihat dinamika dalam BN sendiri. Pada Julai lalu, pengurusi BN Ahmad Zahid Hamidi sudah pun menyatakan bahwa BN merancang untuk bersama Pakatan Harapan pada PRU-16 nanti. Suatu pendirian yang dilihat tidak selari dengan keinginan MCA dan juga sebahagian akar ahli umbi AMNO. Ketegangan ini bukan baru tapi semakin bersifat terbuka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, situasi menjadi lebih kompleks apabila MIC turut berada di persimpangan serupa. Mereka bukan saja mempertimbangkan untuk keluar BN, bahkan dikatakan telah menghantar surat kepada Perikatan Nasional untuk meninjau kemungkinan kerjasama baru. Jika ini berlaku, BN bakal menjadi gabungan yang semakin mengecil tinggal AMNO sebagai tulang belakang tunggal. Saudara-saudara yang dihormati, jadi persoalannya, adakah MCA benar-benar akan meninggalkan BN? Sejarah menunjukkan MCA dan BN ibarat sepasang yang sukar dipisahkan. Tetapi politik hari ini tidak lagi bergantung pada sentimen sejarah. MCA mungkin melihat peluang rundingan lebih baik di luar BN atau mereka sekadar menghantar isyarat untuk menekan AMNO. Hadirin yang budiman, pada masa yang sama, AMNO pula sedang mencari tapak politik yang lebih kukuh selepas kegagalan PRU 15. Kerjasama dengan DAP yang suatu masa dahulu sangat mustahil, kini dilihat sebagai satu bentuk kelangsungan hidup politik. Ini menimbulkan dilema kepada MCA yang sudah lama membawa imej parti berteraskan masyarakat Cina konservatif. rakan, -rakan penonton, jika MCA keluar BN mereka berdepan risiko besar, hilang struktur, hilang jaringan, hilang sokongan sejarah. Tetapi jika mereka kekal dalam BN yang semakin condong ke arah kerjasama pelbagai parti, mereka pula berdepan risiko ditolak oleh penyokong mereka sendiri. Saudara-saudari sekalian, inilah persoalan besar menjelang PRU 16, adakah BN akan terus wujud dalam bentuk asalnya? atau PRU 16 akan menjadi pilihan raya pertama dalam sejarah Malaysia tanpa MCA dan MIC sebagai sebahagian daripada gabungan tradisional. Jadi, adakah MCA akan kekal atau keluar BN atau ini, ini semua cuma taktik tekanan untuk mendapatkan tawar-menawar yang lebih baik dalam rundingan kerusi PRU 16? Semuanya masih terbuka. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena setiap bersama, arena rakyat, tempat isu jadi bualan.